Alhamdulillah, sungguh nikmat. Sangat kita ni merasakan nikmat tatkala kita ni mengatakan la ilaha illallah. Tatkala kita ni melihat betapa ramainya manusia di luar sana dalam keadaan terombang-ambing, di dalam keadaan lemas di dalam kegelapan dunia. Mereka lemas di dalam jahiliyah yang mereka pilih sendiri, atau bahkan ada yang mencari-cari, tiada yang memberikan jalan. Kita ni sungguh merasakan nikmat tatkala kita ni melantunkan la ilaha illallah. Kita ni mengatakan tidak ada ilah melainkan Allah Azza wa Jal, dan hanya sekedarnya mengatakan itu merupakan suatu nikmat yang cukup luar biasa. Terasa bagi orang yang beriman, hatinya ada sedikit iman perbaik pun tatkala ia mengatakan la ilaha illallah dengan penuh jiwanya, dengan penuh pemahaman, maka sungguh ia merasakan nikmat dalam dirinya. Tuan-tuan tetamu Allah Azza wa Jal, kita ni mengatakan pada malam ini mengenai tentang misteri, orang-orang misteri versi para salafus salih. Kenapa kita ni ungkapkan perkara ini adalah, saya rasa ianya adalah suatu perkara yang cukup luar biasa penting untuk kita ni memahaminya sebelum kita ni melangkah masuk ke dalam bulan Ramadan. Orang-orang terdahulu, para salaf, mereka adalah orang-orang misteri. Misteri dari segi apa? Kalau orang-orang zaman sekarang ni, misteri ini biasanya dikaitkan dengan orang bunian kah? Ataupun kalau mendengar dalam radio-radio ada rancangan apa kan namanya, something sebab mengenai tentang misteri lah, mengenai tentang orang-orang halus kah, gaib dengan secara misteri kah, ataupun dan sebagainya. Tapi misterinya orang-orang salaf, tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah misteri dari segi amalnya. Amal mereka itu disembunyikan, dirahsiakan, sehingga kan amal bizia itu orang tahu ada orang membuat, tapi tidak tahu siapa membuatnya. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita ni mengatakan penting itu kenapa? Sebab dalam hadis yang diriwayatkan oleh para di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim menyebutkan mengenai tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan di dalam ujung ayat, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Atakum Ramadan, syahrul mubarak." Akan datang kepada kamu bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah di dalamnya. Diwajibkan oleh Allah Azza wa Jal ke atas kamu berpuasa di dalamnya. Pintu langit dibuka, yakni pintu-pintu syurga dibuka luas, sedangkan pintu-pintu neraka jahim adalah ditutup dengan rapat. Dibelenggu para syaitan. Di dalamnya, lillah, demi Allah, ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 malam. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang tidak mendapatkan khairaha, mendapatkan kebaikan di dalamnya, faqad hurim, sungguh ia adalah dalam keadaan terhalang daripada mendapatkan kebaikan. Jadi apa yang menjadikan important sangat mengenai tentang bercerita tentang merahsiakan ibadah ataupun menjadi orang-orang misteri ini, yakni orang-orang yang bersungkus lumus untuk menjadi orang-orang yang ikhlas, adalah dikatakan oleh Imam Ibn Kathir di dalam tafsirnya, ada dua landasan untuk menjadikan amalan kita ini diterima oleh Allah Azza wa Jal. Yang pertama sekali adalah ikhlas. Ikhlas kerana Allah Azza wa Jal, tidak ada yang lain. Tidak ada dalam hati kita ni apapun amalan yang kita ni laksanakan, tidak ada kecuali kerana Allah. Kemudian yang kedua katanya adalah mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas perbaik kata ni, kalau anda mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka akan tertolak. Misal, kata ni ikhlas, sungguh kita ni ikhlas, bersungguh bermujahadah untuk ingin mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Maka ia pun bertekad, ya Allah, aku bertekad di dalam solat-solat farduku akan ku tambah 1 rakaat dalam satu solat fardu. Jadi subuh dijadikan 3, zuhur asar dijadikan ia 5 rakaat, maghrib dijadikan ia 4, isyak dijadikan ia 5. Jadi sungguh ia bertekad macam itu, ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa masalahnya? Indah mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka akan tertolak. Adapun walaupun kata ni mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara-cara Nabi, kata ni ikuti satu persatu, sallu kama raaitumuni usalli, maka kita ni ikut dengan sebenar-benarnya. Kita ni cuba untuk berpuasa mengikut apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun kalau missing ataupun tertinggal satu perkara, which is ikhlas, maka akan tertolak amalan tersebut. Maka bersungguh mana pun kita ni nantinya di dalam bulan Ramadan, sungguh wallah, tahun-tahun lepas kita ni mendapati apa yang kita ni dapati di Brunei masa ni. Apa dia? Kita ni tahun-tahun lepas kita ni mendapati betapa ramainya orang-orang menghadiri majlis-majlis ilmu sebelum bulan Ramadan. Wallah,
Sebelum bulan Ramadan, orang sudah bertungkus lumus untuk mendengarkan apa yang akan dapat tani kejar, caranya macam mana untuk tani mendapatkan bulan Ramadan yang terbaik, mengoptimalkan ataupun memaksimalkan bulan Ramadan. Sudah banyak majlis-majlis ilmu dan ramai yang menghadirinya. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketani mau bertungkus lumus satu, ketani mau diterima oleh Allah. Kerana disebutkan oleh Al-Hasan mengatakan, disebutkan oleh anak muridnya Malik bin Dinar, katanya, katakanlah kepada orang yang tidak jujur kepada Allah, jangan melelahkan dirimu. Katakan kepada orang-orang yang tidak jujur kepada Allah, jangan menyusahkan dirimu. Sia-sia bangun tengah malam bertungkus lumus untuk berudunya, payah-payah melarikan diri daripada katilnya. Siang harinya ia bertungkus lumus menjaga parutnya, indai mau makan dan mau minum, indai membuat hubungan suami isteri ataupun apa segala pun. Tapi pada akhirnya ia bukan melaksanakan kerana Allah, maka akan tertolak. Ruginya di sana. Jadi tuan-tuan, tetamu Allah Azza wa Jalla, kata ni pada malam ini, kata ni mau sebenarnya mengingatkan mengenai tentang perkara hakikat ikhlas. Macam mana kita ni dapat mencontoh orang-orang salaf terdahulu sehingga mereka ni disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim sebagai orang-orang misteri. Ada 3 golongan yang paling awal sekali ditanya ataupun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat untuk diadili, untuk dihakimi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Golongan pertama di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, di dalam hadis yang sahih. Nabi SAW mengatakan, orang golongan yang pertama sekali yang akan dipanggil adalah orang-orang yang syahid di jalan Allah SWT. Maka tatkala mereka dipanggil, mereka dibentangkan di depan bizya nikmat-nikmat yang pernah mereka terima dulu di dunia. Ditanyakan kepada mereka, apa yang telah kamu laksanakan dengan nikmat yang pernah kamu diberikan di dunia ini? Ya Allah, kami telah berperang di jalan-Mu ya Allah, dan kami jatuh syahid di jalan-Mu ya Allah. Kadzabta, tipu kamu, kata Allah. Kamu telah melaksanakan berjihad dan sebagainya kerana kamu ingin dipanggil sebagai orang jari, orang yang gagah berani. Maka lantas apa yang terjadi? Fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya finnar. Yang asalnya kononnya bizia ni kena lagau orang-orang mati syahid ni, subhanallah. Kononnya kan kena panggilan ni diauliakan, dimuliakan, diawalkan, diutamakan untuk masuk ke dalam syurga. Tiba-tiba bizia kena apa? Kena heret muka bizia tu kena heret sampai ulqiya hatta ulqiya finnar, sampai bizia ni kena lemparkan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Golongan kedua kena lagau lagi. Siapa mereka? Mereka adalah orang yang warajulun ta'allamal ilm wa 'allamahu wa qara'al Qur'an. Mereka yang belajar ilmu kemudian mereka mengajarkannya, dan orang-orang yang membaca Al-Quran. Kemudian dia dipanggil. Allah bertanya, dibentangkan di hadapan mereka nikmat-nikmat yang pernah dia terima dulu di dunia. Kamu apakan nikmat-nikmat ini, kata Allah? Oh ya Allah, kami telah belajar Al-Quran, kami telah membacanya, kami telah mengajarkannya, belajar dan mengajar untuk agamamu ya Allah. Kata Allah sekali lagi, kadzabta, tipu kamu. Kamu telah melakukannya kerana apa? Kerana kamu ingin digelar sebagai alim. Kamu belajar dan mengajar supaya kamu dipanggil alim. Kamu membaca Quran supaya kamu dipanggil qari. Allahu Akbar. Jadi bukan di antara ketani yang paling hebat adalah orang yang diberikan mic selalu. Bukan yang diberikan tempat duduk berada di atas kursi dibanding dengan yang lain-lainnya. Wallahi la. Indah. Tidak ada kemuliaan. Tidak ada terlepas daripada penyakit hilangnya ikhlas kerana Allah SWT. Kerana bersungguh-sungguh itulah para ustaz-ustaz yang di luar sana. Dan saya ingatkan, pertama sekali untuk diri saya sendiri, maka perhatikanlah diri kita ni sebelum kita ni memerhatikan yang lain. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, akhirnya apa? Mereka diheret sekali lagi di atas muka mereka, ulqiya finnar, kemudian mereka dilemparkan ke dalam api neraka. Golongan ketiga, mereka dilagau. Siapakah mereka? Para dermawan. Dibentangkan di depan mereka nikmat-nikmat yang mereka terima di dunia. Kamu apakan nikmat tersebut? Ya Allah, kami adalah orang-orang yang tidak pernah terlepas daripada sedekah dan infak. Fi sabilillah, kerana Allah, kerana jalanmu ya Allah. Sekali lagi, kadzabta, tipu kamu. Kamu melakukannya kerana kamu ingin digelar orang-orang dermawan.
Maka mereka pun diheret di atas muka mereka sampai mereka dilempar ke dalam api neraka Allah. Apa yang kurang di sana tuan-tuan? Bukan kurangnya dari segi amal. Orang bersyahid ini maknanya mereka bersungguh-sungguh berperang sampai mati bis dia berhadapan dengan musuh. Mati bis dia berhadapan dengan musuh. Orang yang menuntut ilmu, orang mengajar, orang yang membaca Quran bukan kurang dari segi amalnya. Bukan yang disebutkan Nabi SAW tadi orang yang kurang infaknya, kurang sedekahnya, bukan. Yang kurangnya di sana apa? Bukan kerana Allah, tapi kepentingan diri sendiri. Di sana kurangnya. Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, orang-orang misteri ini subhanallah. Muhammad bin Wasi', seorang ulama besar di zamannya, ia dikatakan ia 20 tahun bangun di tengah malam menangis di hadapan Tuhannya tanpa diketahui istrinya selama 20 tahun. Hatta orang yang paling dekat dengan diri. Kata ini tuan-tuan, kalau kata ini dipanggil orang baik oleh sahabat-sahabat, tapi kadang-kadang istri kita ni lagi tahu daripada orang-orang lain. Seorang yang dekat dengan kita ni tahu ya kita ni punya perangai kah, tabiat kita ni palingnya tahu. Pasangan tadi itu tahu ya. Namun Muhammad bin Wasi' kepada hatta pasangan istrinya tu kan disembunyikannya amalnya tu. Tangisannya ditapuknya daripada istrinya. Takut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang ulama pakar hadis, muhadditsin, namanya Ayyub Asy-Syakhtiyani. Beliau tatkala mengajarkan hadis, anak muridnya mengatakan, kadang-kadang guru kami tatkala ia mengajarkan sebuah hadis, kadang-kadang ia tersentuh dengan hadis yang ia ajarkan. Dan kadang-kadang ianya hadis tersebut meresap dalam jiwanya dan menyebabkan ke dia ni menangis. Tapi yang hebatnya guru kami ni katanya, setiap kali ia tersentuh dan ia hampir menangis, ia berpaling ke belakang, kemudian dia berpaling kembali kepada murid-muridnya sambil dia mengatakan, selisma ku taimaninya. Selisma. Kurang sehat. Allahu Akbar. Kadang-kadang ada yang ada yang bahkan dibuat-buat kan, wallah. Takut kita ni, takut. Sayang kan, sayang. Kita ni kan mau berdekat-dekatan dengan Allah SWT. Kita ni mau rahmatnya. Kita ni mau barakah daripada Allah. Cintanya kita ni raih. Namun kadang-kadang kita ni lebih mau menunjukkan kepada manusia hebatnya kita ni. Demi Allah, tidak hebat seorang manusia kerana mengharapkan penghargaan ataupun pujian makhluk. Sedangkan yang kita ni harapkan seorang mukmin adalah yang diharapkannya adalah cintanya Allah dan redanya. Di dalam sebuah kitab Uyunul Akhbar karangan Imam Ibn Qutaybah. Bismillah. Alhamdulillah. Disebutkan di zamannya Maslamah bin Abdul Malik, di zamannya Khalifah Umayyah, kaum muslimin Maslamah bin Abdul Malik, dia pernah mengetuai sebuah pasukan kaum muslimin di dalam peperangan. Tetapi mereka tidak berjaya kerana dia memiliki benteng yang cukup teguh. Begitu lama yang mereka cuba untuk tembus ke benteng ini, tidak mampu. Kisah ini dipanggil sebagai, Masya Allah, jazakallah khairan imam. Sebenarnya ada lagi membawa ni strap steel, tapi payah jauh makan sambil mengajar. Masya Allah, jazakallah khairan. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, Ashabun Naqab dipanggil kisah ini. Sebab apa? Ada salah seorang daripada tenteranya Maslamah bin Abdul Malik, ia dalam keadaan menutup mukanya tanpa diketahui di tengah malam. Sekian lamanya ni bis dia berkampung di luar benteng, tiba-tiba ada seorang tentera, ia mencuba membuat lubang di benteng tersebut. Berjaya ia masuk ke dalam. Dikucar-kacirnya tentera di dalam, dibukanya pagar, berjaya kaum muslimin masuk ke dalam benteng tersebut dan meraih kemenangan. Habis peperangan, Maslamah bin Abdul Malik sebagai kepala tentera, general, dilagau yang semua yang mengikuti peperangan tersebut. Katanya, siapa di antara kamu yang telah berjaya membuat lubang tersebut dan memenangkan agama Allah? 2-3 kali dilagaunya, tidak ada orang menjawab. Tidak ada orang tahu siapa pun. Akhirnya pada malam hari tersebut, seorang tentera dalam keadaan menutup mukanya masuk ke dalam kemahnya Maslamah bin Abdul Malik dalam keadaan bersembunyi.
Dan dia mengatakan, aku akan kabarkan kepadamu siapa yang telah membuat lubang tersebut. Maslamah bin Abdul Malik, boleh, silakan beritahu, tapi dengan ada syaratnya. Syarat yang pertama adalah jangan ditanya namanya siapa. Yang kedua, jangan pernah diberikan kepadanya ganjaran, hadiah ke apa, jangan tadi bagikan. Yang ketiga, usah dimasukkan di dalam catatan sejarah. Maslamah bin Abdul Malik dipersetujuinya, disanggupinya. Kemudian ia pun membuka topeng mukanya dan ia mengatakan, akulah yang telah berjaya membuat lubang tersebut. Dan kemudian ia pergi tanpa diketahui ke mana. Kehilangannya, misterinya orang ini menyebabkan kemenangannya agama Allah SWT. Artinya apa? Setiap perjuangan mesti ada ikhlas. Kan mau berjaya akan sesuatu, ikhlas mesti ada. Bis kita menuntut pelajaran kah? Para pelajar, kalau akan belajar dengan cemerlang, silakan belajar kerana Allah. Maka Allah akan bantu. Tanpa syak, tanpa syak, tanpa syak. Demi Allah. Allah akan bantu. Dimanapun status kita ni pada masa ini, malas macam mana pun, tatkala kita ni perbaharui kembali niat kita ni, kerana Allah lah aku belajar ni, maka insya-Allah Allah akan membantu. Para tetamu Allah Azza wa Jal, sedemikianlah hebatnya para salafus saleh. Hasan al-Basri menasihati, katanya kadang-kadang kita ni kalau kita ni mendengarkan tazkirah, mendengarkan ayat-ayat Al-Quran, tersentuh hati kita ni, kemudian kami meneteskan air mata kerana tersentuhnya diri kita ni terhadapnya, maka tahanlah air mata tersebut. Katanya, kalau tidak mampu kamu tahan di hadapan ramai, berdirilah, beredar dari sana. Caranya mengajarkan macam mana menjaga hati. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa bukti yang dikarang oleh Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi. Beliau memberikan beberapa bukti-bukti penguat ikhlas. Yang pertama, ia kata buktinya kita ni ikhlas tatkala melakukan suatu amal, kerana ikhlas ni payah kita ni kan tahu ikhlas ke tidak, ikhlas ke tidak. Ukuran bagi diri yang pertama sekali katanya adalah tatkala kita ni takut kepada kemasyhuran, popularity, glamourism, merasa ingin diketahui ramai, ataupun orang tahu ke dia ni Masya Allah ustaz sekian-sekian. Tanda pertama adalah ia takut kemasyhuran. Dan masalah bukan pada kemasyhuran, tapi ia mahu akan kemasyhuran, itu bermasalah. Para sahabat, ulama mengatakan para anbiya adalah orang paling famous. Khalifatul Rashidin yang 4 orang sahabat, Umar, Abu Bakar, Ali, Uthman, mereka famous. Semua orang tahu. Bahkan mengingat cerita Bizdiya ni, orang cerita sana sini menghidupkan jiwa. Yahsabuka anna qauman mauta tahyal qulubu bidzikrihim. Cukup bagi kamu suatu pengajaran, tatkala kamu saling beringat tentang orang-orang yang sudah mati, yang saleh, kemudian hati kamu hidup terhadap mereka, ataupun hidup disebabkan kisah-kisah mereka. Mereka orang famous tuan-tuan, memang. Sahabat-sahabat ridwanullah alaihi ajma'in, mereka yang 10 orang dijanjikan syurga. Siapa yang tak tahu Bizdiya? Orang mukmin pasti mengenali mereka. Jadi masalah bukan kepada kemasyhuran yang mereka perolehi, masalahnya adalah tatkala kita ni mahu akan kemasyhuran tersebut. Kenapa kita ni buat dakwah di sana dan kemari, melompat di sana dan kemari? Kerana kita ni mau masyhur, rugi. Kenapa kita ni buat kerja daripada pukul 8 pagi ataupun 7.45 bahkan sampai lewat ke 8 malam setiap minggu? Kerana apa? Kalau bukan kerana Allah, rugi. Kalau ia mau menjadi seorang yang dipanggil sebagai the employee of the month ataupun pekerja bulan tersebut yang hebat, maka kalau tatkala niat kita ni adalah untuk masyhur, maka ruginya. Ibrahim bin Adham, ya, di dalam kisahnya ia bercerita, katanya tidak ada satu momen, tidak ada satu masa yang lebih aku sukai, yang aku gembira, melainkan satu masa itunya, masa aku berada di Syam. Salah satu masjid di desa ataupun di kampung Syam, aku pernah sakit parut, jadi aku berada di sana, katanya. Bermalamlah di sana. Ia sakit parut. Ibrahim bin Adham, subhanallah, ulama besar, ramai orang kenal. Namun ia travel, ia bermusafir, pergi satu desa di Syam, ia bermalam sana sebab sakit parut. Kemudian tatkala azan, datang seorang muazzin, kemudian ia azan subuh, ia mendapati Ibrahim bin Adham dalam keadaan yang macam itu.
diseretnya keluar, ditariknya kaki Ibrahim bin Adham, dibawanya keluar dari masjid. Kata Ibrahim bin Adham, tidak ada momen, tidak ada waktu yang paling kusuka lagi, yang aku gembira lagi daripada waktu macam itu. Sebab Muazzin tadi tidak kenal ke dia, sedangkan orang ramai di sana kalau tahu Ibrahim bin Adham, "Yuk, bis kita ni Ibrahim bin Adham kala, syekh besar, kenapa bis kita macam ni?" Tapi Muazzin ini tidak kenal ke dia. Tapi ia suka dalam keadaan macam itu. Yang tidak dikenali itu ia suka. Subhanallah. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, bagaimana mungkin kata yang indah seberapa ni, ilmu pun dah berapa, tapi mau dikenali, mau digelar sana, digelar sini, mau populariti. Apalah kita ni compare dengan ulama-ulama besar yang ikhlas pada yang terdahulu. Jadi kita ni nak mengharapkan kemasyhuran. Kita ni nak mengharapkan syukurnya orang, terima kasihnya orang terhadap kita ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim di dalam surah Al-Insan. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Innama nut'imukum liwajhillah. Indah kami membagi makan kepada kamu ni kecuali kerana Allah, kerana ikhlas kerana Allah. La nuridu minkum, indah kami berkehendak daripada kamu apa? Jazaa'an wala syukura. Akan apa yang hadiah ganjaran, berterima kasih, penghargaan daripada kamu untuk kami tidak. Kerana apa? In ajra illa ala rabbil alamin. Kerana ganjaran yang kami harapkan adalah hanya saja Tuhan yang pemilik alam semesta ini. Tuhan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada dalam 13 bukti-bukti ataupun faktor-faktor penguat bukti-bukti penguat ikhlas. Tapi mudah-mudahan sekiranya apa yang dapat saya kongsikan. Ibnu Muhayriz, bismillah. Ibnu Muhayriz yang mengatakan, jika boleh hendaklah engkau mengenal tetapi tidak dikenal. Berjalanlah sendiri dan jangan mahu diikuti. Bertanyalah dan jangan ditanya. Lakukanlah. Bila ni? Tatkala ada seorang, ke dia ni ulama besar, ditanya oleh seorang, ditahan ke dia ni, ia minta nasihat, nasihatilah aku wahai syekh. Katanya sedemikian, kalau boleh lakukanlah. Apa dia? Kamu mengenal orang dan jangan mau dikenal. Kamu berjalan sendiri dan jangan mau diikuti. Dan kamu sebaiknya bertanya dan jangan mau ditanya. Macam itulah. Kalau alim ulama, ustaz-ustaz yang tiba-tiba ada duduk di antara kita ni ustaz bertanya soalan. Aku ni orang tahu aku ni ustaz, takkan aku bertanya ustaz lain, ni cali gitu. Ada perasaan-perasaan macam itu. Sedangkan memang dia tahu, tanyalah. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tidak tahu, tanyalah orang yang tahu. Jangan perasaan tahu. Jadi bukan kita ni tahu semua, betul tak? Subhanallah. Jadi tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita ni suka orang ikut belakang tadi. Masya-Allah ramai pengikutnya ustaz itu. Jadi ataupun di pejabat kah ramai followernya, ataupun di dalam Instagram kan. Suka kita ni ramai beribu-ribu follower. Masya-Allah. Ataupun friends-nya di Facebook padahal dia tahu pun siapa. Bismillah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, pernah dikisahkan oleh Salim bin Hanzalah. Suatu ketika katanya sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ni subhanallah, dia ni sahabat yang besar. Di dalam catatan sejarah ditulis dengan tinta emas. Siapa Ubay bin Ka'ab? Kata Nabi SAW, kalau kamu mau mengambil Al-Quran ataupun belajar Al-Quran, ambil daripada 4 orang sahabat. Seorang daripadanya adalah Ubay bin Ka'ab, Ibnu Mas'ud, Mu'az bin Jabal, dan Salim Maula Abi Huzaifah. 4 orang sahabat kami ambil Quran, belajar daripada mereka. Jadi subhanallah, ulama besar di zaman para sahabat. Siapa? Ubay bin Ka'ab. Jadi ramai orang kenal ke dia, ramai mau mengikuti ke dia, mau belajar dan sebagainya, jadi anak muridnya. Dan Ubay bin Ka'ab ni adalah seorang yang digelar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Munzir. Bapaknya orang pemberi peringatan, Munzir, pemberi peringatan. Dan digelar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai Sayyidul Qura, pemimpinnya para pembaca Al-Quran. Memang sahabat hebatlah. Tiba-tiba satu ketika Salim bin Hanzalah ni, Ubay bin Ka'ab keluar daripada rumahnya dan ramai orang mengikut di belakangnya. Berjalan ikut Ubay bin Ka'ab. Tiba-tiba Sayyidina Umar Al-Khattab
Tahu biskit apa dibuatnya? Disimburnya dengan susu. Ya Amirul Mukminin, kenapa mencemaniani katanya? Bahasa Ketanilah, kenapa biskit mencemaniani? Ya habis, jatilah. Ya habis basah kan? Kenapa Amirul Mukminin membuat yang sedemikian? Katanya apa? Sesungguhnya kejadian ini merupakan kehinaan bagi yang mengikuti dan ujian bagi yang diikuti. Amirul Mukminin Sayyidina Umar Al-Khattab, dia adalah seorang pemimpin masa itu, dan kita ini tahu macam mana personality Sayyidina Umar Al-Khattab. Memang kalau yang menegur memang mana berlapik-lapik. Kalau kita ini ini juga bisa, ini bisa kita mencuri. Nah, main simbol terus. Jadi tuan-tuan rahmati Allah SWT, memang Sayyidina Umar ketegasannya sedemikian karena dia takut. Ia takut perkara macam mana menjadi satu fenomena. Menjadi suatu fenomena. Zaman Nabi SAW, kalau ada duduk-duduk jilsah macam mana ini, kemudian datang Nabi SAW, para sahabat mana berdiri menyambut Nabi? Tidak. Sebab Nabi SAW tidak suka barang itu. Yang dia suka. Jadi tidak ada masalah sebenarnya kalau kita ni mau menghormati orang lain, tapi orang yang dihormati itu jangan merasakan suka dan mau dibuat sedemikian. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sedemikian teguran Umar bin Khattab. Katanya ianya merupakan suatu kehinaan bagi yang mengikuti dan suatu ujian bagi yang diikuti. Ubay bin Ka'ab bukannya berkehendak perkara macam itu, tapi orang ramai suka ke dia. Al-Hasan meriwayatkan, dia bercerita mengenai tentang Ibnu Mas'ud. Suatu ketika Abdullah Ibnu Mas'ud seorang sahabat yang hebat juga. Dia ni badannya damit, memang seorang yang kerdil. Namun suatu ketika pernah diketawai oleh para orang-orang ramai Abdullah bin Mas'ud ini sebab dia ni badannya damit, kakinya damit. Tapi kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, katanya kedua kaki Abdullah bin Mas'ud lebih berat lagi daripada gunung Uhud. Ini hebatnya Abdullah bin Mas'ud. Dan dia ni obviously ramailah orang belajar daripada dia. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kalau kamu mau belajar Al-Quran, ambil daripada 4 orang sahabat, salah seorangnya Ibnu Mas'ud. Jadi tiba-tiba tatkala diikuti oleh orang ramai, tatkala keluar daripada rumahnya, ia berhenti, berpusing ke belakang kepada orang ramai yang mengikuti ke dia ni. Orang suka jadi ikongnya, mau belajar dari ke dia kan, ataupun mau menyanjungi ke dia ni. Katanya apa? Kalau kamu tahunya kenapa sebab ku menutup pintu rumahku nya, maka kamu tidak akan not even 2 of you will follow me. Bukan subhanallah. Tertutup rupanya. Kalau Melayunya macam mana? 2 orang di antara kamu pun tidak mau ikut akan aku ni. Kalau kamu tahu apa di belakang pintuku. Artinya apa? Ia faham. Ya ayuhan nas, antumul fuqara'u ilallah. Wahai manusia, sungguh kamu ini adalah sangat memerlukan Allah. Kamu adalah fakir di hadapan Allah. Antumul fuqara'u ilallah. Siapa? Semua kita ni, tidak ada terkecuali. Semua kita ini fakir di hadapan Allah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah SWT, sahabat ini memahami perkara tersebut. Dia tahu yakni ada kesilapan sebagai seorang manusia. Kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Setiap anak Bani Adam itu memiliki kesilapannya, dan setiap orang yang melakukan kesilapan adalah sebaik-baiknya adalah orang-orang yang bertaubat. Dia ini mengetahui dirinya adalah orang yang bukan sempurna. Dan ia tahu Allah menutupkan aib-aibnya. Allah menutupkannya sehingga ia nampak sempurna, orang mengikutinya. Harus kita ni belajar daripada sahabat Abdullah bin Mas'ud. Jadi kita ni mesti mencerminkan diri kita ni dengan mereka. Kemudian tuan-tuan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, Al-Hasan lagi pernah mengatakan, katanya bunyi kasut yang mengelilingi seseorang boleh menggoncangkan hati orang yang bodoh. Bunyi kasut yang mengelilingi seseorang boleh menggoncangkan hati orang-orang yang bodoh. Artinya apa? Dalam pula maknanya ni. Cali juga ada calinya. Yang terpengaruh dengan kemasyhuran, jangan berkehendak dahagakan, tamakkan kemasyhuran ini. Orang yang terpengaruh terhadap faktor ini hanyalah orang-orang yang bodoh, orang jahil. Adapun orang yang pintar, tuan-tuan,
Orang pintar ini indah terpengaruh dengan orang ramai ikut ke dia kah, orang tahu ke dia kah? Indah, indah memberikan kesan terhadap amalnya, ikhlasnya indah terkacau olehnya. Kerana ia tahu kalau ia buat silap, ia buat kerana orang mengelilingi ke dia ni, ia tahu amalannya itu tidak akan diterima, jadi sia-sia, rugilah. Seperti mana yang disebutkan alim ulama tadi, katanya jangan katakan kepada orang yang tidak jujur kepada Allah, jangan melelahkan ataupun menyusahkan dirimu. Kerana ianya memberikan manfaat di dunia walaupun di akhirat. Manfaat apapun paling-paling kita diterima. Hebat kita ni, Masya Allah, petah kita bercakap, banyak ilmu kita, handsome kita ni, macam-macam boleh dikata. Apa manfaatnya bagi? Paling-paling pun rasa gah lah. Itulah sahaja. Dapat menambahkan apa-apa kan? Tidak menambahkan apa-apa. Di akhirat apatah lagi. Sehingga kan para sahabat memahami ini. Mereka tahu kalau kita ini mengharapkan kepada manusia akan suatu ganjaran, di akhirat kelak kita ini akan dibiarkan oleh Allah kepada makhluk yang kita ini harapkan itu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita ini bergerak kepada bukti ikhlas yang kedua. Andai kita ini memiliki ikhlas, maka yang kedua ini menjadi peneman kita ini. Kita ini sentiasa merasa risau terhadap diri sendiri. Merasa risau terhadap diri sendiri. Suatu ketika Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan satu ayat di dalam Al-Qur'an. Ayat tersebut adalah di dalam surah Al-Mu'minun ayat 60. Surah yang ke-23 ayat 60. Berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sayyidatuna Aisyah bertanya kepada Rasulullah tentang orang-orang yang dinyatakan di dalam firman Allah tersebut. Maknanya apa tadi? Dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut. yakni kerana mereka tahu bahawa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Rabb mereka. Mereka bersedekah, menginfakkan harta mereka, tapi bis dia dalam menginfakkan itu hati mereka risau, takut. Ditanya oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, kata Aisyah, "Ya Rasulullah, apakah mereka ni orang-orang yang mencuri, berzina, meminum khamar, alkohol dan mereka takut dan lalu mereka takut pada Allah?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bukan sedemikian wahai anaknya Abu Bakar ataupun putrinya As-Siddiq. Tetapi mereka adalah orang-orang yang mendirikan salat, berpuasa, mengeluarkan sedekah dan mereka takut amalan mereka tidak diterima Allah. Mereka itu bersegera untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan dan mereka adalah orang-orang yang bersegera memperolehinya." Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan lain-lainnya. Artinya apa? Orang-orang yang ikhlas kerana Allah SWT ni, walaupun mereka melakukan suatu amalan, tetap hati mereka ni indah tentram. Takut-takut Allah indah terima. Takut-takut tercampur dengan riya. Takut-takut hatinya telah melaksanakan sesuatu bukan kerana Allah. Sayyidina Ali karamallahu wajha, sahabat khalifah yang ketiga daripada Ar-Rasyidin. Pernah suatu ketika di dalam peperangan, Sayyidina Ali ia mengangkatkan pedangnya untuk menebas leher musuh. Tatkala hampir-hampir menebas kepalanya musyrikin tersebut, tiba-tiba musyrikin tersebut meludah ke mukanya. Terhenti Ali. Ini jadi menebas kepala musyrikin tersebut. Ganjil dia rasanya. Ditanyanya oleh musyrikin kepada Ali, "Wahai Ali, tadi hampir-hampir engkau menebas kepalaku, kemudian kuludahi mukamu. Seharusnya kau tebaslah kepalaku, tapi kenapa engkau indah menebasnya?" Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Kerana tadi aku menebas kepalamu, niatku hanyalah sanya kerana Allah. Tapi tatkala engkau meludahi mukaku, aku takut niat kau tu bercampur. Aku menebas kepalamu kerana marah, bukan kerana Allah." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, amalan mereka ni mereka jaga sungguh. Banyak amalan mereka, tapi mereka amat perhatikan setiap amalan yang mereka kerjakan, sehingga tangan kiri tidak tahu apa yang tangan kanan pernah sedekahkan. Tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, malahan mereka ni adalah sentiasa takut andai kata keburukan mereka itu tidak diampuni oleh Allah. Satu tadi amalan mereka takut tidak diterima, kemudian satu lagi dosa-dosa yang mereka kerjakan tidak diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ianya adalah di antara raja wa khauf.
Raja pengharapan terhadap Allah, pengharapan akan pahala daripadanya, ganjaran daripadanya, redhanya, pengharapan terhadap ampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan al-khauf, yakni al-khauf adalah takut Allah tidak terima akan pahala ataupun amalan-amalan baiknya. Takut Allah Subhanahu wa taala tidak mengampunkan dosa-dosanya kerana telah bertalu-talu dosa yang dilaksanakannya. Jadi antara seorang mukmin ini adalah antara raja' wa khauf, antara harapan dan rasa takut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dalam surah Sajdah tadi sering kali mendengarkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Mereka ini adalah orang-orang yang sentiasa menjauhkan punggung bizia itu daripada tempat tidur. Artinya apa? Bizia jarang-jarang melendapkan tidur. Bizia itu panjang. Bizia adalah orang yang sentiasa bangun malam, menghidupkan malam-malam harinya. Dan mereka ni, jenis bizia ni apa? Tabiat mereka apa? Mereka meminta kepada Allah Azza wa Jal. Dalam keadaan apa? Dalam keadaan khaufa wa tama'a. Khaufa wa tama'a, yakni dalam keadaan mereka ni takut, dalam keadaan penuh pengharapan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi contohnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, amalan kita ni ia datang daripada hati. Terima amalan kita ni salah satu faktornya adalah hati. Jadi sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Adapun orang-orang yang menghidupkan, mengagungkan syiar-syiarnya Allah, adapun mereka itu datangnya daripada fa innaha min taqwal qulub, datang daripada hatinya, baru mereka melaksanakan amal. Takut-takut amal mizia itu bukan lahir daripada implikasi ataupun apa yang terlahir hasil daripada takwa. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apa? At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. 3 kali Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan. Takwa itu letaknya di dada, dalam dada. Maknanya di dalam hati takwa kita ni. Jadi amalan itu hanya akan diterima oleh Allah tatkala ianya adalah hasil daripada ketakwaan seseorang. Moving kepada faktor ketiga. Yang pertama tadi, ia takut akan kemasyhuran. Yang kedua, ia risau terhadap dirinya sendiri. Yang ketiga adalah beramal secara diam-diam dan jauh daripada liputan media. Oh ni. Ataupun recording kau sebenarnya. Mereka cuba untuk menjauhkan diri daripada dikenalilah seperti mana yang pertama tadi. Tatkala mereka ni beramal, mereka tidak mau tatkala menyumbangkan sesuatu dengan cek sebesar sedepa ataupun sahasta, kemudian masuk ke dalam berita-berita dan sebagainya. Tidak. Mereka tidak melakukan amal-amal itu sedemikian. Tidak mau dihuar-huarkan di sana. Tapi bizia melakukan secara sembunyi-sembunyi. Lebih mereka pilih cara macam itu. Ya seperti orang yang melaksanakan amal-amal secara ikhlas ini, hasilnya tu banyak. Orang nampak hasil tapi tidak tahu. Seperti mana yang saya sudah sebutkan. Siapa buat itu ini tidak tahu. Tapi hasilnya nampak. Macam pokok. Orang yang ikhlas ini macam akarnya. Akar kan tidak nampak. Ia di bawah tanah. Tapi disebabkan akar ini memberikan nutrisi-nutrisi, sumber-sumber yang diperlukan pokok itu untuk berdiri tegak. Dan ranting-rantingnya menyebar dan menghijau, daun-daunan dan pokok bunga-bunganya. Hasil daripada apa? Kerja-kerja akar ini. Orang dah tahu akar, orang dah nampak akar, tapi hasilnya pokok itu nampak. Rumah macam itu, foundation itu penting. Tidak ada foundation, dinding dah dapat didirikan, nanti roboh. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, orang ikhlas ini diam-diamnya bekerja, hasilnya nampak, indah orang tahu siapa. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, pernah suatu ketika, pengalaman saya sendirilah, masa kami belajar di Malaysia, pensyarah kami ini dia ni ulama yang terkenal. Jadi suatu ketika tu kami lagau ke dia ni buat program untuk student lah, pelajar-pelajar hari Minggu. Awal pagi pukul 9. Pukul 9 itu Malaysia awal itu sudah, sebab subuhnya akhir. Jadi dilagau pukul 9. Mula ceramahnya pukul 9.30. AJK datang hampir-hampir pukul 9. Ke dia datang
8,5. Bila EJK datang ke tempat tersebut, bis dia perhatikan, saya perhatikanlah saya EJK tu kan. Saya lihat, subhanallah, rupa-rupanya pensyarah ni, ulama besar ni, ke dia tengah apa? Menyusun-nyusun kerusi. Nyusun-nyusun kerusi. Kerusi untuk peserta-peserta mendengar ceramah disusunnya. Kami ini rasa bersalah lah. Obviously lah rasa bersalah kan. Sepatutnya EJK datang awal, menyusun awal. Tapi iyalah sebab ceramahnya start 9.30. Jadi kami pun sebelum 9 itulah. Jadi kami pun rasa bersalah. Kami tanya kepada Syekh, kenapa bis kita menyusun-nyusun kerusi ni? Sebab sedangkan bis kita ni ada apa ni yang dilagau sebagai muajih, sebagai seorang yang mengajar karang. Katanya, ya akhi, wahai saudaraku, aku nanti akan berdiri di tempat sana untuk mengajar. Tapi aku tidak tahu amalanku untuk mengajar itu diterima ataupun indah oleh Allah SWT. Yang ku harapkan aku menyusun kerusi untuk peserta ni, anitah amalan yang akan diterima. Allahu Akbar. Malu rasanya. Allahu Akbar, subhanallah. Kadang-kadang kita ni menganggap remeh temeh, menyusun kerusi itu kita ni anggap remeh temeh. Ini memberikan implikasi yang besar. Kita ni rasa ini memberikan apa-apa pun. Tapi ulama besar tadi ia merasakan, ia mengharapkan yang perkara damit-damit anitah yang diterima Allah. Dan ia takut ia duduk di sini ini indah tak diterima oleh Allah SWT. Jadi melakukan segala amal-amal daripada damit ke besar untuk diterima oleh Allah SWT. Suatu ketika lagi, mungkin saya pernah bercerita di sini. Pensyarah yang sama, bulan Ramadan, kami lagau untuk bersama kami qiyam. Jadi kami subhanallah, kalau siapa yang pernah ke UIA, ada sahabat nanti insya-Allah akan ke UIA. Siapa yang pernah belajar di UIA di Malaysia tu, masya-Allah Ramadannya para pensyarah ni ikut berkampung di dalam masjid bersama student, membawa tilamnya, membawa bantalnya, ada yang membawa unggakan untuk menidurkan anaknya. Jadi masjid itu subhanallah indah subhanallah. Siapa ni pensyarah-pensyarah yang kalau tempat lain rasa galat-galat. Ya, ni student itu duduk-duduk melimpang sebelah pensyarahnya. Subhanallah. Suasana yang indah lah. Ini mengimbau sejarah balik lah ni. Rindu saya kepada UIA. Jadi suatu ketika tu pensyarah kami ini kami bertiduran. Tapi ada salah seorang daripada sahabat yang bercerita, tahu kamu tadinya sebelum subuh masa kamu semua tidurnya, ke dia yang menyusunkan selipar-selipar ke tani di luar. Allah. Lagi sekali. Selipar berjuritan kan, dah bertantu. Rupa-rupanya yang menyusun selipar-selipar itu ada orang memerhatikan. Tatkala semua orang tidur, baru ia menyusun. Tatkala semua orang tidur, ia menyusun. Tidak ada orang tahu. Bagi anggapannya orang dah tahu ia menyusun. Siapa yang menyusun? Ia nama orang tahu pun. Allahu Akbar. Sedemikian yang perlu kita pelajari ya. Subhanallah. Atau yang kedua. Yang ketiga sudah, yang ketiga. Jadi yang nama orang nampak amalan-amalannya, ia lebih suka kalau amalannya itu disembunyikan. Mu'adz bin Jabal pernah mengatakan, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan, bertakwa dan menyembunyikan amalannya, yaitu jika tidak hadir mereka tidak diketahui. Hati mereka adalah pelita-pelita petunjuk dan mereka keluar dari setiap tempat yang gelap. Maksudnya macam mana? Maksudnya adalah dia ni adalah orang-orang yang melakukan banyak amal tapi orang tidak tahu siapa ke dia ni. Banyak manfaatnya kepada orang ramai tapi orang tidak tahu siapa ke dia. Kalau yang tak ada daripada majlis satu, orang tidak tahu pun kehadirannya ia ada pun ataupun tidak. Berbeza dengan orang yang ikhlas, ia akan mau semua orang tahu ke dia. Masuk daripada pintu tu jadi ia mau orang melihat ke dia kan. Masya Allah Ustaz, ahlan, silakan Ustaz. Ia mau namanya disabut lah dan sebagainya. Jadi ada orang yang ikhlas macam ni lah. Ia suka. Tapi yang ni orangnya jenisnya ia duduk di kona-kona, tidak orang tahu siapa. Hilangnya, adanya, tidak orang tahu siapa. Bukan macam pepatah Melayu tu macam apa guluk kota tu. Atau lain lah, itu lain maknanya. Apa Imam? Macam itulah. Dia bilang saya faham apa maksudnya tu. Okey, mungkin yang terakhir lah sesempatnya kita ni yang keempat. Sebenarnya seperti mana yang sudah saya sebutkan ada 13. Jadi sempat kita ni bincangkan ada 4. Yang keempat adalah tidak memerlukan pujian dan tidak tenggelam oleh pujian tersebut. Sekali lagi tuan-tuan, masalah bukan pada pujian. Silakanlah orang memuji kita ni, tidak ada masalah. Yang bermasalah adalah tatkala kita ni dahagakan akan pujian tersebut. Itu masalah. Bukan pujian-pujian mereka yang dirisaukan, yang diketakuti.
Tapi yang ditakuti adalah diri kita ni suka dengan pujian-pujian tersebut. Ia lebih beramal dengan pujian-pujian tatkala dilontarkan terhadapnya. Atau bahkan akan menurun amalnya tatkala ia dicemuh, dicaci maki dan sebagainya. Kerana ia lebih mengharapkan apa yang ada di tangan manusia daripada apa yang disediakan oleh Allah. Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, tabiatnya Sayyidina Ali tatkala ia dipuji, ia akan berdoa. Dipuji, ia akan berdoa kepada Allah. Doanya apa? Ya Allah, janganlah engkau hukum aku ataupun siksa aku akan apa yang telah mereka sebutkan. Ya Allah, jadikanlah aku lebih baik lagi daripada apa yang telah mereka katakan. Ya Allah, ampunilah aku dengan apa yang mereka tidak ketahui. 3 hal. Tatkala Sayyidina Ali dipuji, mudah-mudahan Allah jadikan tadi melaksanakan amalan doa ni. Jangan terlalu tenggelam dalam puji-pujian. Takut pada diri akan indah diterima oleh Allah SWT. Sayyidina Ali mengatakan apa lagi? Saya ulang doanya. Ya Allah, ampunkanlah aku atau jangan hukum aku dengan apa yang telah mereka katakan. Jadikanlah aku lebih baik lagi daripada apa yang telah mereka katakan. Dan ampunilah aku ya Allah dengan apa yang mereka tidak ketahui. Jadi tuan-tuan dan rahmat Allah SWT, tidak ada di antara kata ni yang layak dipuji ataupun disanjungi, apatah lagi dihargai. Kita ni siapa? Ulang dan ulang lagi. Pernah beberapa kali saya sebutkan di sini. Tidak layak kita ini dipuji. Kita ni manusia yang sangat hina dina, banyak kesilapan. Andai mereka tahu akan keaiban-keaiban kita ni yang dilaksanakan berseorangan, maka mereka tidak akan mau bersama dengan kita ni lagi. Andai kita ni kalau setiap amalan tania itu adalah indah ikhlas kerana Allah, ataupun suatu maksiat yang tani lakukan secara sengaja, Allah jadikan apa? Macam Pinocchio. Setiap kali berdusta, panjang hidungnya. Panjang hidung bis kita ni, tahu tu ni banyak tersilap kita ni. Payah juga kita ni tu. Apatah lagi kalau seorang asatizah ataupun para asatizah yang para alim ulama yang duduk di depan ni mengajar tapi hidungnya panjang. Tahu je orang tu. Mana yang mau duduk depan sini ni? Tunggunya bertaubat pindik usulnya. Hanya imamnya. Berlaku kita ustaz. InsyaAllah pindik sudah hidung kot. Tahu Pinocchio? Pinocchio ni kisah-kisah dongeng. Jadi andailah Allah jadikan kita ni macam tu, demi Allah kita ni akan hidup dalam keadaan yang senang. Allah penuh rahmat. Banyak mana pun dosa kita ni Allah tutup masih. Jadi janganlah kita ni harapkan pujian-pujian manusia kerana kita ni dah layak dipuji. Orang memuji kerana kita ni sebab Allah tutup aib-aib kita ni. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu taala, indah hidup tatkala indah mengharapkan pujian. Hidup mereka bahagia. Indah terpengaruh dengan puji-pujian orang. Seerti dengan kata-kata Imam Ibn Atta'ilah. Katanya apa? Sesiapa yang memuliakanmu, sebenarnya dia telah memuliakan keindahan tabir pada dirimu. Yakni tabir yang telah menutupkan aib-aib katanya tu, yang dipujinya sebenarnya tu tabir tu. Keutamaan ada pada diri orang yang memuliakanmu dan menutupi aibmu, bukan pada diri orang yang menyanjungmu dan berterima kasih kepadamu. Jadi sebenarnya yang bisa dia puji itu adalah papan-papan yang telah menutupkan keaiban-keaiban tadi. Jadi jangan kita ni suka sangat sampai terpengaruh dengan puji-pujian manusia. Mungkin saya sempatkan yang kelima, sebab ada kaitan yang keempat. Walaupun kita ni inna mau dipuji oleh orang dan tidak tenggelam oleh pujian tersebut, kita ni sebagai orang yang mau ikhlas ni jangan kedekut untuk memuji orang yang layak dipuji. Ini satu lagi ni, payah ni. Salah satu bukti ikhlas adalah kita ni memuji orang yang memang layak dipuji. Dua kesilapan adalah tatkala seseorang memuji orang yang layak dipuji. Satu. Yang kedua adalah kedekut memuji orang yang memang layak dipuji. Dua kesalahan. Satu, memuji orang yang tidak layak dipuji. Kedua, kedekut untuk memuji orang yang memang layak. Orang yang ikhlas, mereka indah karit memberi pujian. Sentiasa lidahnya. Kita ni perhatikan Nabi SAW. Kalau kita ni perhatikan dalam hadis-hadis subhanallah, Nabi SAW memang kita ni sentiasa dapati Nabi akan memuji sahabat-sahabatnya. Abu Bakar As-Siddiq, apa dikatakan tentang Abu Bakar As-Siddiq? Andai aku memiliki seorang kekasihnya, maka aku pilih Abu Bakar. Tapi Abu Bakar adalah saudaraku,
dan dia adalah sahabatku. Katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau aku ada pilihan untuk memilih seorang kekasih selain Allah, maka aku pilih Abu Bakar. Tapi Abu Bakar adalah sahabat dan saudaraku, katanya. Umar sama juga, pujian kepada Umar. Kalau iblis ataupun syaitan lalu satu lorong di mana Umar lalu di sana bertempiaran lari dia. Pujian kepada Umar. Katanya kepada Utsman, tatkala pendekkan cerita, tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam datang Abu Bakar, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan nampak pahanya. Masuk Umar, nampak pahanya masih di rumahnya. Tatkala masuk Sayyidina Utsman rahimallahu ridwanullah alaihi ajma'in, para sahabat semua, Nabi sallallahu alaihi wasallam tutup kainnya, menutupkan betisnya. Kata sahabat, kenapa Abu Bakar, Umar dibiarkan, masuk Utsman engkau tutup ya Rasulullah? Katanya, bagaimana mungkin aku indah malu kepada seorang yang malaikat malu kepadanya. Pujian kepada Utsman. Para sahabat, Khalid bin Walid dipanggilnya sebagai Sya'bullah al-Mukhtar, pedang Allah yang terhunus, Asadullah kepada Hamzah dan para sahabat yang lain. Nabi SAW memuji sahabatnya, memang layak mereka dipuji. Jangan memuji orang yang tidak layak, jadinya masalah. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, memuji orang yang tidak layak atau dipanggil bahasa kita ni, apa dipanggilnya tuh? Mengampu, atau dipanggil mengampu. Ini dah layak dipuji. Bagus bis kita ni, bila kita akan anu lagi kata. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ada 5 perkara yang sempat tadi sebutkan di sini insya-Allah. Dan mudah-mudahan paling kurangnya kalau kita ni dapat 5 hal ini, kita ni asah diri kita ni untuk kita ni dapat beramal dengannya. Yang pertama tadi adalah mengenai tentang kemasyhuran. Latih diri kita ni, indah mau kemasyhuran, takut kita ni terhadapnya. Yang kedua adalah kita ni sentiasa risau terhadap diri kita ni sendiri. Amalan-amalan kita ni semak selalu. Kerana Allah kah indah. Doa kita ni, ya Allah SWT ampunkanlah dosa-dosaku. Ataupun amalan-amalan sedekah kita ni, ya Allah terimalah ya Allah. Kita ni rasa risau. Jangan rasa hebat. Kalau kita ni rasa suci terhadap diri kita ni, di sanalah masalahnya. Kerana Allah SWT menegur dalam Al-Quran mengenai tentang ahli kitab. Ahlul kitab, bis dia merasa suci. Dia anggap bis dia ni sebagai anak-anak Allah. Jadi bis dia adalah orang-orang yang tersilap. Kita ni mau mengikuti bis dia. Yang ketiga tadi, tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah mengenai tentang beramal secara diam-diam. Jangan mau semua masuk ke dalam liputan-liputan. Mau semua nama-namanya di sana dan di sini. Tidak mau. Kata ni mau, kalau bolehnya kata ni tutup segala amal-amal kita ni laksanakan tatkala dari orang ramai. Biarlah Allah sebagai saksi kita ni. Biarlah tempat itu menjadi saksi kepada kita ni. Tidak payah manusia, bukan menjadi harapan kita ni akan pengharap ganjaran daripada apapun daripada biznya. Yang keempat, tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, kita ni sebutkan kita ni tidak suka dipuji dan tidak tenggelam akan pujian. Dan bukan menjadi kemasyhuran itu suatu masalah. Para alim ulama dalam ini menceritakan tentang tatkala kita ni suka masyhur, bukan masalahnya artinya kita ni mesti beruzlah. Uzlah ini satu konsep menyendiri, mengasingkan diri daripada manusia. Bukan saya takut nanti saya habis daripada ni sebab tidak habis bercerita kan. Takut nanti semua orang ini semua jadi beruzlah. Takut ke masjid, takut aku dipanggil orang yang ahli masjid. Takut membuat program-program masjid ini untuk belia-belia masjid. Takut kalau aku jadi AJK nanti kan puji aku. Mana aku mau masuk berita, kadang-kadang gambar masuk berita Brunei kah? Nah, bukan itu. Sekali lagi saya sebutkan, bukan masalah kepada masyhur, bukan masalah kepada pujian, tapi pada masalah hati kita ni maukah ataupun indah, tani selesakah ataupun indah. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, indah menghalang kerja-kerja dakwah tatkala kita ni memahami segala halannya. Yang kelima adalah tani indah kedekut, indah karit ke tani memberikan puji-pujian kepada orang yang memang layak dipuji. Kerana itu merupakan suatu sunnah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa yang terlanjur, terlebih ataupun terkurang, mohon maaf tuan-tuan dan rahmat Allah SWT. Kita ni memohon pada Allah SWT, mudah-mudahan tani termasuk di antara orang-orang yang dipanggil mukhlisin, orang-orang ikhlas, dan Allah SWT memberikan kita ni kekuatan agar kita ni sentiasa kuat dalam melatih diri kita ni untuk sentiasa menjadi ikhlas. Ikhlaskanlah diri dan tajdidun niat, dan kita ni sentiasa memperbaharui niat kita ni di awal, di pertengahan, setelah dan semasa penghabisan setiap amalan tadi. Aku qouli hadza astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.